Bila kita fokus, bila kita semangat yang kuat, perjalanan tu lagi mudah dan lagi teratur. Hello, hi. Saya Nur Hawa Zainal Abidin atau lebih dikenali sebagai Wawa Zainal. So, sekarang saya menjalankan bisnes Wawa Cosmetics di bawah anak syarikat Respected Citizens Sdn Bhd. 2 tahun lepas sebenarnya buat Wawa Soft Lens iaitu kantar mata lekap, dan sekarang baru sahaja almost 3 months terjun dalam bidang kosmetik pula. Saya sendiri pun masih terkejut dengan sambutan yang sangat luar biasa. Belum 3 bulan tapi kita dah menjual lebih 30,000 pieces barangan kosmetik. Kegagalan terbesar rasanya masa 2 tahun lepas saya buat Wawa Soft Lens, saya tak fokus sangat, dan bila saya tak fokus, benda tu dragkan masa lagi. Nasihat saya, sebelum niaga, cari ilmu dulu. Macam saya bukan daripada keluarga bisnes. Saya tak ada ilmu bisnes, tapi saya berani mencuba. Sekarang ni pun masih lagi mencari ilmu, tambahkan ilmu bisnes. So, kita tak adalah terkontang-kanting. Apa yang saya target, saya akan masuk drugstore Guardian Watson ataupun Aeon Wellness dekat seluruh Malaysia ni. Kita akan melebarkan sayap bukan sahaja di Malaysia tapi di negara-negara jiran yang lain, iaitu Indonesia, Singapura, Brunei. Itulah impian kami sebenarnya.